channel Muhammad Ali Imran Luqman yang berada link di bawah. Jangan lupa subscribe. Bye bye. Tekan loceng di bawah. Kau ni Amir asyik main handphone je. Biarlah. Amir cuba tengok ni. Ding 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 ding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Hari ini melaporkan Jabat Agama Islam melaporkan bahawa permainan yang boleh didownload di handphone Android dan iPhone iaitu PUBG adalah haram kerana ada unsur-unsur penyembahan. Pada semua peminat PUBG, janganlah main PUBG kerana ada unsur-unsur penyembahan. Sekian, wassalamualaikum. Biarlah. Oh, Jabat Agama Islam. Jabat Agama Islam. Saya didapati ada orang main PUBG.